Let's learn numbers from 1 to 10. 1. O N E 1. 2. T W O 2. 3. T H R E E 3. 4. F-O-U-R 4. 5. F-I-V-E 5. 6. S-I-X 6. 7. S-E-V-E-N 7. 8. E-I-G-H-T 8. 9. N-I-N-E 9. 10. T-E-N 10. Repeat again. 1. O N E 1. 2. T W O 2. 3. T H R E E 3. 4. F O U R 4. 5. F-I-V-E 5. 6. S-I-X 6. 7. S-E-V-E-N 7. 8. E-I-G-H-T 8. 9. N-I-N-E 9. 10. T-E-N 10. Thank you. Subscribe.